Sasaran 80% populasi dewasa di Pulau Pangku divaksin sudah dicapai sekaligus menepati syarat utama bagi pembukaan Pulau Peranginan itu untuk gelembung pelancongan domestik. Pengerusi Jawatankuasa Perumahan, Kerajaan Tempatan dan Pelancongan Perak, Datuk Noli Ashili Mohd Razif berkata pihaknya menunggu lampu hijau Majlis Keselamatan Negara MKN dan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC bagi pembukaan Pulau Pangku kepada pelancong. Beliau kata mesyuarat Sekretariat Penyelarasan untuk Prosedur Operasi Standard SOP di Pulau Pangku diadakan Selasa lalu dan kini dalam peringkat penyediaan untuk diserahkan kepada MOTEC minggu depan. Beliau kata kepada pemberita pada program Derma Darah Persatuan Pelancongan Negeri Perak di Hospital Pakar Komuniti Perak.